Kau jangan bimbang apa. Saya akan pastikan projek tu siap dalam masa yang kita tetapkan. Jangan bimbang apa dah. Okey, assalamualaikum. Macam kena. Bok tidak ni? Long ke? Iyalah aku. Long 5A. Kau tak ingat? Mu bok 5D ke? Haa. Mu buat apa sini ni? Kerja lah. Eh, mu kerja kutip siapa? Mu ni daripada sekolah ke bodoh? Ya, aku habis dah bodoh lepas sekolah. Rupa-rupanya, pak ketua bawa bodoh mu ni. Mu ni buat malu sekolah sungguh lah. Tapi nak ke mana deh? Moga belajar tak anda kerja gini ya deh. Moga apa sini long? Aku nak pergi kat wifi. Nak pergi cari PC gaming. Mu kenal dah wifi? Mesti mu tak kenal ke? Orang super mu ni mana mampu beli PC gaming. Kalau gitu, apa kata mu ikut aku? Orang kata, kalau tak mampu beli, boleh tengok tak apa dah. Marilah. Bila lagi nak tengok PC gaming? Ni. Okey, okey lah. Selamat datang ke wifi. Abang tak tahu cakap laptop kau? Eh, bukan. Kita ada WhatsApp tu nak set PC gaming. Nak makan ni. Oh, sekali dengan PC gaming ke? Oh, ni kan, Abang? Oh, puas hati ni. Berapa ni? Harga dia set CPU, PC gaming, meja gaming. Semua ni harga dia RM3,999. Comel nombor tu. Tapi... tak kira tak boleh kurang. Aku ambil set penuh ni. Full set, orang kata. Tak boleh kurang kau? Kalau ikut ke, tu harga special dah, Bear. Ya Allah, kamu ni. Harga special dah. Ginilah. Kau ke bohmu, aku kerja. Abang kerja ni ya, dengan boh kita? Boleh. Assalamualaikum. Ni bos wifi ke? Ya, bos wifi ni. Ada ke apa eh? Kawan ni customer dia. Mau. Mari ambil set PC gaming dengan meja dengan kursi gaming sekali di Kota Baru ni. Harga lah ni RM3,999. Ni tak kurang lah sikit. Ejah boleh ke tak? Boleh nak diskaun. Acu demo kena ke belakang mentah. Tengok kot belakang. Kau bawa wifi? Tak okey orang okay. Masa sekolah dulu bodoh. Boleh jadi bos besar di syarikat wifi ni. Ay. Tak logik eh. Kalau nak tahu, wifi atas ni, di atas farmasi. Tingkat 1. Main naik dulu. Bawa main telefon. Memanglah dulu aku tak pandai ngaji. Tapi lepas habis ngaji tu, aku belajar buat habis senang. Aku rasa saya malah tak apa-apa nak lelah. Akhirnya tu yang murahkan rezeki. Banyak cawangan yang wifi lah ni. Sebab tu lah lu jangan jah orang lebih-lebih. Mana tahu orang yang lu jah tu lebih daripada lu. Wahai Tuhan, jauh sudah lah kaki.